Okay, you wanna buat side tadi. Side tadi sama juga. So usually I punya sebelah kanan. Sebab kanan is my dominant shoulder. Okay, so you buat macam selempang. Yeah. And then gather. Okay. Saya tengok, boleh adjust tak? Kalau tak boleh adjust maksudnya sleep not you dah salah. Okay, so kena buat a few times. Yeah. Okay, so buat balik. Sebab apa kita kena buat sleep not? Because nanti you nak laraskan dia. Kalau sleep not you salah, memang susah. Okay, so kanan, bawah. Okay, dan yang ambil bentuk C. So it will go like that. Ini yang hujung ni, tolak. Nah, tarik. Okay, so boleh adjust tak? Okay, as you can see, boleh adjust kan? Okay, I like to use, what do you call that? Elbow. Okay, kalau you nak tahu macam mana whether okay tak, whether when baby masuk, selesa tak. Lepas! Lepas! Sini! My reluctant baby. Okay. Okay, bila kita ada pocket, so you just masukkan baby, tengok dia nak lari. I suka buat hip carry okay. Sebab dia dah a bit bigger kan sekarang. Ow. Ow, don't pull my eye earring. No. Uh-oh, dia dah tarik subang. Cuba masuk dalam baju. Okay, so you cari pocket tu. The outside punya tu. Tarik, sampai belakang, as you can see, bawah ni. You go. I just can lean a bit and then I tarik. So dia akan sit properly. Okay? Okay? Kalau macam you nak, you want to tighten kan dia punya ni, tak nak bagi dia slack sangat. Cari balik, dekat tempat punca you tie tadi. Ow. Selesai nak turunkan or you nak ni. Okay, pegang. Make sure one hand on baby. And then you just pull. Selalu I pegang dia dengan I punya elbow. I punya tangan. Lengan. Lepas tu I pegang kat sini. Tarik je. Tada! Habis! Okay? There you go. Say bye-bye. Bye-bye.